Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kita lagi pada kali ini. Pada kali ini kita akan membicarakan tiga jenis minuman yang ada di bumi juga ada di Sidratul Muntaha dan syurga. Minuman yang pertama adalah susu. Susu sering kali bererti cecair berkhasiat yang dihasilkan oleh kelenjar mamari mamalia betina. Ia membekalkan sumber utama khasiat bagi anak yang baru lahir sebelum mereka mampu menghadamkan makanan yang lain. Ia juga diproses menjadi hasil tenusu seperti krim, mentega, yogurt, aiskrim, gelato, keju, kasein, protein gandum, laktosa, susu pekat, susu tepung, dan banyak jenis tambahan makanan lain dan keluaran penghilangan. Susu akan basi jika dibiarkan terlalu lama. Susu ibu diberikan kepada bayi melalui penyusuan badan, sama ada secara langsung atau oleh diperah untuk diberikan kemudian. Susu awal yang dikenali sebagai kolostrum dan mempunyai antibodi ibu kepada bayi. Penyusuan badan mampu mengurangkan risiko banyak penyakit kepada kedua-dua ibu dan bayi. Minuman yang kedua adalah madu. Madu ialah sejenis manisan semula jadi dihasilkan oleh lebah daripada lebah madu, genus Apis. Hasil pengambilan nektar bunga ketika spesies-spesies ini menjalankan pendebungaan. Kepelbagaian madu terhasil ialah yang paling selalu menjadi rujukan dan jenis madu yang dipungut oleh penternak madu serta kegunaan oleh manusia. Madu yang dihasilkan boleh membeza bukan sahaja daripada jenis serangga yang dihasilkan malah juga sumber nektar yang dipungut. Pelbagai jenis dan grade madu berada di pasaran. Madu juga digunakan dalam berbagai jenis perubatan tradisional bagi merawat penyakit. Kajian debunga dan spora dalam madu mentah, melisopalinologi, dapat menentukan jenis sumber flora, bunga, madu tersebut dipungut. Satu, oleh kerana lebah membawa cas elektrostatik dan boleh menarik zarah-zarah, teknik melisopalinologi yang sama boleh digunakan untuk bidang kajian alam sekitar mengenai zarah radioaktif, debu atau pencemaran partikel bebas. Minuman yang ketiga adalah khamar ataupun arak. Arak yang juga dikenali sebagai khamar dalam bahasa Arab bermaksud minuman yang memabukkan. Ia menjadi minuman kemegahan bagi orang-orang fasik, kafir dan munafik. Di dalam Islam, hukum meminumnya adalah haram. Tetapi, untuk yang bersara pada wilayah yang sejuk, umpamanya wilayah Eropah, arak kerap digunakan sebagai penghangat bagi tubuhnya. Di samping itu, ia juga dipercayai boleh mengekalkan kesihatan. Sesetengah agama, seperti Islam dan sesetengah mazhab Kristian dan Buddha, mengharamkan pengambilan arak. Di kebanyakan negara, penjualannya diharamkan oleh kerajaan kerana ia memberi amat berbahaya terutamanya kepada kanak-kanak. Madu diperolehi dari sarang lebah yang perlu melalui proses pemurnian dan susu di bumi diperolehi dari sumber binatang dan manusia. Namun di syurga susu dan madu murni didapati terus dari sungai yang mengalir. Terima kasih di atas tontonan anda. Jangan lupa tekan tombol subscribe, like and share.
Berjumpa lagi kita di lain episod. Salam perpaduan untuk semua dari saya Panji-Panji Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.